nak apa pi

apa tak ah boleh ah. juga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا <applause> من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Amma ba'ad Alhamdulillah Syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dapat bersama pada malam ini InsyaAllah pada malam ini saya nak uh, uh, Bincang bab yang ke-44 eh? Uh, bab yang ke-44 uh, Dalam kitab Sunan An-Nasai Iaitu bab fil Filmat Bab Menentukan Qadar tauqid fil ma' mana menentukan kadar air yang dianggap <coughs> boleh menjadi mutanajis ataupun air yang tidak boleh menjadi mutanajis itu. Jadi menentukan kadar itu berapa. Untuk air itu apabila dimasuki najis dia akan menjadi air mutanajis ataupun tidak menjadi air mutanajis. Atauqid bab tauqid tauqid dengan erti tahdid yang ini menentukan kadar sebanyak mana air itu yang boleh dianggap sebagai mutanajis dan tidak mutanajis itu perbincangan pada malam ini itu bab yang ke-44 jadi kata Syekh As-Sindi Al Al-Alamah As-Sindi Al sebut dia kata sebenarnya tajuk yang dibuat oleh Imam An-Nasai ini sebenarnya tajuk Sebagai satu perbincangan Berkenaan dengan kadar Apabila Air itu terjatuh najis Apakah Terus air itu dianggap sebagai mutanajis Ataupun Kadar air itu diambil kira juga Untuk menentukan air itu apabila terjatuh najis Maka dia dianggap mutanajis nah, Di sini perbincangan ini Kadar air itu Jumlah air itu perlu diambil kira juga Ha, itu maksud tauqid kata Syekh As-Sindi. Baik hadis yang ke-52. Hadis yang ke-52. Wa bi qala akhbarana Hannad ibn As-Sari wal Husain ibn Hurayth an Abi Usamah an al-Walid ibn Kathir an Muhammad ibn Ja'far an Abdullah ibn Abdullah ibn Umar an Abi. Qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن الماء وما ينوبه من الدواب والسباع فقال إذا كان الماء كلتين لم يحمل الخبث Imam Nasai dengan sanaknya telah meriwayatkan hadis ini daripada Ibn Umar daripada Ibn Umar kata Ibn Umar Rasulullah SAW telah ditanya berkenaan dengan air jadi uh, senoma ditanya berkenaan dengan air ini. Wa yanubuhu min ad-dawa' dan juga berkenaan dengan kesan daripada uh, apabila air itu terjatuh. apa ni air liur binatang dawab dan binat, dawab ni binatang inilah binatang yang berkaki empat ni itu umumnya ulama sebut begitu. Uh, termasuk uh, kuda, unta dan kambing wasibak dan binatang buas. bagaimana kesan kepada air itu? Jadi yanubu dengan arti yang zalubi. Maknanya jatuh pada air itu air liur binatang sama ada yang binatang ternakan lah kita kata atau dan binatang buas. bagaimana kedudukan air itu? Apakah boleh lagi dianggap sebagai air mutlak atau bagaimana? Maka Nabi menjawab idza kan idza kan al ma'u lam yahmil khabath. Apabila air itu jumlahnya dua kullah, dua kullah ataupun dua qalah dalam bahasa kita, maka dia tidak menjadi kotor. Mana dia kekal sebagai air mutlak ini hadis yang kira-kiranya menjadi perbincangan hangat juga di kalangan ulama perbincangan hangat juga jadi hadis ini diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar ataupun lebih terkenal dengan Ibnu Umar itu. Jadi hadis kullah ini dia sebenarnya boleh dikatakanlah majoriti ulama terima hadis kullah ini. Walaupun ada juga ulama yang tolak ini khilaf lah khilaf mu'tabar. Ini antara hadis yang menjadi khilaf besar di kalangan ulama. Setengah-setengah ulama menganggap hadis ini bukan sekadar sahih tapi menepati Bukhari Muslim dah dari segi syaratnya. Misalnya Syekh Mudiri sebut begitu. Dia kata hadis ini menepati syarat Bukhari dan Muslim. ada juga begitu. Walaupun Imam Bukhari sendiri Uh, Imam Bukhari sendiri dia dia ada pandangan lain berkenaan dengan kadar air ini. Di sini saya akan sebut sepani tujuh pandangan ulama berkenaan dengan kadar air uh, yang yang termasuk dalam perbincangan apabila yang dianggap air itu bila dimasuki najis tidak menjadi najis air itu. Semua ulama qadimah bahawa air ini menjadi najis kiranya berubah uh, rasa, warna Rasa, warna dan apa ni Bau dia tu Ataupun setengah ulamak sebut Kalaulah perubahan tu Tak nyata Bau pun tidak nyata Rasa pun tidak Warna pun tidak nyata Tapi kepekatan tu jadi berubah Setengah-setengah ulamak kata Air tu sudah tidak jadi mutlak juga Misalnya air mawar Tapi air mawar tu Bau dia lain Setengah-setengah ulamak kata Perubahan pada kepekatan air itu juga Dikira sebagai berubah juga tu Ada setengah ulamak sebut gitu Baik, jadi dalam hadis secara umum kita bincang secara umum dulu. Bila ditanya Nabi saw. Berkenaan dengan air, jadi Nabi bagi panduan. Ini bagi ulamak yang menerima hadis ini, contohnya dalam Mazhab Syafi'i secara umumnya diterima. Bahawa hadis ini menjadi penentu juga mana jumlah air kalau dia dua kalah ke atas, apabila dimasuki najis dan tidak berubah tiga sifat air itu. Tidak berubah tiga sifat air. Warna, bau dan rasa, maka air itu dianggap sebagai air yang mutlak dan boleh digunakan untuk bersuci. Isu kita rasa tergamuk ataupun tidak tergamuk itu isu lain. Eh? Tetapi kalau diguna untuk bersuci, dia sah boleh diguna, boleh salat dengan wudhu itu. Ha, bila guna air itu. Daripada hadis ini juga, secara umumnya, apabila air itu tidak mencukupi, tidak sampai kadar dua kali, kalau dimasuki najis, maka dia akan menjadi air mutah najis, walaupun tidak berubah tiga sifat air itu. Walaupun sifat air itu tidak berubah. Itulah dia punya mafum sah daripada hadis ini. Ha, mafum sah daripada hadis ini begitu. Ha. Jadi perubahan yang berlaku pada air dengan sebab dimasuki oleh najis, Maka air itu dipanggil mutan mutanajis semua ulama timur. Hani sepakat. Hani uh, sepakat. Mana air apabila dimasuki najis dia berubah. Sama sama ada berubah tu salah satu daripada sifat tadi rasa bau dan sebagainya. Maka air itu menjadi mutanajis. Tak kira lah air itu sebanyak mana. Ha, ah begitu. Baik. Kalau dalam mazhab syafi'i Kalau air itu Katalah air itu Dua kala Tak cukup dua kala Tiba-tiba dimasuki oleh najis Tak kira lah tak cicak ke apa Berubah ke tak berubah Kalau tak cukup dua kala Maka air itu dikira mutah najis ah, tapi tok guru dia Imam Malik dia tak ambil kira dia tak kira tu mana dia dia tidak terima lah hari ni dia tengok hadis lain dia kata tak kira lah banyak ke sikit pun Kalau tak berubah tidak muntah najis lah Kecuali kalau berubah Kalau sikit Masuk najis berubah Kalau banyak Dua kolos dia Kalau berubah Dia tetap jadi muntah najis Mana ukuran ni ukuran berubah Bukan kadar air itu ah, Imam Malik dia pakai begitu ah, Dan sebenarnya Imam Bukhari pun Terima begitu juga Ramal lah juga lah. Tetapi majoriti lebih ramah terima ni lah Sebab hadis ni sahih ni Hadis qullah ni. Cuma ni ada ulama yang tidak terima, dia kata hadis ni muttariq. Hadis ni uh, sebab dia kata Walid bin Kasir ni ada ketika ni riwayat dengan daripada dia riwayat daripada orang ni ada riwayat pada ni lepas tu dia ada berbeza-beza di segi lafaz itu dia riwayat dengan orang ni lafaz agak lain riwayat dengan orang ni pula lafaz lain dia yang riwayat misalnya di sini saya saya sebut sempat saya catat sikit hmm. baik Hadis kullatain Ni kalau kita nak tengok dalam kitab Kita kena sebut hadis kullatain Ni terkenal dengan hadis kullatain Hadis kullatain Hadis dua kullah ini Ada tiga jalan periwayat paling kuat lah Jalan pertama diriwayatkan oleh Abu Daud Imam Nasaiyah Seperti dalam kitab kita ni Imam Darimi Ibn Khuzaimah Ibn Hibban Syekh Daru Qutni Hakim Bayhaki Dan lain-lain Banyak lagi dalam kitab hadis Haa tu Mana hadis yang kita bincang ni, sekarang ni hadis ke-52 ni diriwayatkan daripada jalan yang begitu banyak daripada Usamah Usamah Hamad bin Usamah Abu Usamah yang ini Hamad bin Usamah daripada Walid bin Kathir daripada Muhammad bin Ja'far cukup banyak lah sebab itulah ulama kata contohnya Imam Nawawi dia kata hadis ni memang sahih paling pertika hadis ni dari segi kesahih dia tapi ada ulama kata mutarik lah mutarik sebabnya Al-Walid ni riwayat Al-Walid bin Qasir ni riwayat daripada beberapa orang dan tak sama matan hadis itu. Ada berbeza beberapa kalimah. Jadi hak tu dia panggil mukta mana tak tetap. Dia riwayat. Tapi dengan orang ni riwayatnya gini hadis. Kan gini. Ha, sebab itulah ulama yang terima hadis ni kata betul mutariq dari sudut tu kalau Walid bin tetapi hadis ni bukan Walid bin Qasir saja riwayat. Ramalah orang lain misalnya disenaraikan di sini antara yang meriwayat hadis ni Selain daripada Walid bin Kathir Rama lagi orang lain Misalnya Abu Usama Muhammad bin Ja'far Ini antara senarai dia sebutlah Kalau dalam syarah saya itu ni Atiobi ni Atiubi ni banyak lagi Sebut eh? Kalau kita nak baca semua Sebab beberapa muka surat dia bahas tu Cuma disimpul kesimpulan dia nye? Mana hadis ni sahih. Baik, saya nak sebut sikit di sini ada segi riwayat dia. Contohnya, hmm, antara perbincangannya. <tuh> Baik. Yang pertamanya dari segi kesahihan status hadis, mana hadis ni sahih? Kata Abdul Fadl Al-Iraqi dalam kitab Amali dia, dia sebut dia kata hadis ini disahihkan oleh begitu ramai ulama dari kalangan hafiz-hafiz hadis. Misalnya Imam Syafi'i sendiri, Abu Ubaid Ahmad Ishaq Yahya bin Ma'in, Ibn Khuzaimah Tahawi, Ibn Hibban Daruqutni, Ibn Mandah, Hakim, Khattabi, Bayhaqi, Ibn Hazam dan ramai lagi kalau nak disebut. Dan Hafiz Ibn Hajar dalam Fathul Bari dia sebut semua perawinya siqah. Dan ditasehkan... sebagai sahih lah hadis ini oleh jama'atun min ahli ilmi, sekumpulan ahli ilmu. Bahkan Al-Hakim tapi hakim ni biasanya dia agak bermudah-mudah sikit eh dari segi periwayat dia longgar sikit dia, dia kata hadis ni hak riwayat Kasir Walid bin Kasir ini dia kata hak ni ni dari segi syarak dia ni sama seperti syarak Bukhari Muslim oh tinggilah dia sebut begitu hmm. kemudian perawi-perawi dia tu dijadikan hujah oleh Bukhari Muslim Bukhari Muslim ambil juga perawi-perawi ni Kata Ibnu Mandah syarat dia ni setara sama dengan syarat muslim. Kata Ibnu Ma'in hadis ini dari segi isnad dia jayyid. Tetapi kata Ibnu Daqiqil Ain, dia kata hadis ini ada sebahagian ulama menganggap dia sahih dan hak ni biasanya kalau ulama fiqh semua menganggap dia sahih. Kata apa ni Ibnu Daqiqil Ain. Walaupun ahli hadis yang tidak terima hadis ini alasan mereka kerana hadis ini berlaku iktiraf fil isnad mana ada berlaku uh, tidak tetap itu periwayat tadi itu dari segi sanaknya misalnya Walid bin Kathir seperti yang saya sebut tadi lah riwayat dengan orang ini apa ni kalimah lain riwayat dengan perawi ini kalimah lain itu makna iktiraf tetapi ulama jawab dikata walaupun iktiraf riwayat Walid bin Kathir tapi riwayat lain banyak lagi yang tidak iktiraf jadi bila kita tengok secara majmuah, secara kolektif, secara keseluruhan, eh, maka hadis tak dapat tidak. Paling rendah. di hasan. Paling rendah. Tak akan turun sampai ke peringkat da'if. Oh, ni ramai lah, juga kata gitu. Imam Nawawi pun sebut gitu juga. Imam Nawawi Imam Nawawi sebut dalam kitab dalam majmuk syarah muhadzab Imam Nawawi sebut dalam kitab Majmuk Syarah Muhadzab berkait dengan hadis yang kita bincang ini sama ada dari segi sanad, dari segi matan dan aliran-aliran ulama yang meletakkan hukum ataupun status terhadap perkara ini. Antara yang disebut oleh Imam An-Nawawi. Imam Nawawi, Nawawi timolah. lah ha, Imam Nawawi timo hadis ini. Dia kata hadis ini hadis hasan. Ini paling kurang ni. riwayat dia daripada Abdullah bin Umar. Iaitu Abdullah bin Umar Ibnu Umar lah kita panggil Ibnu Umar Abu Abdullah ni tokoh besar dalam mazhab Syafi'i Ahmad Abu Daud Tirmizi ni kata Imam Nawawi Wa Abu wa Abu Abdullah Al-Hakim fil Mustadrak al-Sahihain dalam Mustadrak Hakim yang ada sebut Mustadrak Hakim ni maknanya hadis-hadis yang setara Bukhari tapi tak ada dalam kitab Bukhari ha dia masuk sebab Bukhari tak riwayat hadis ni tapi dalam mustadrak hakim ada. Ada disebut. Ha, gitu. Hein? Kata hakim hadis ini sahih. Mengikut syarat Bukhari dan Muslim. Dan terdapat dalam riwayat Abi Daud dan selain daripada Abi Daud. Ha, misalnya, Iza ya. kanal ma'kullatin lam yanjus. Apabila air itu, dua kalah dia tidak menajiskan air itu. Maknanya kalau walaupun jatuh najis, tetapi tidak menajiskan. Maknanya kalau tidak berubah lah. Kecuali berubah itu memang jadi najis lah. Jadi dalam konteks mazhab Syafi'i bila sebut air ni, najis jatuh dalam air, sebelum kita bincang berubah tak berubah tu kena tengok dulu air tu cukup ke tidak dua kolah. Baru kita bincang air perubahan itu. Dia kena tengok dulu cukup ke tidak dua kolah. Kalau cukup dua kolah, ah ha, situ baru baru sedap kita bincang. Ha, nah, kalau tak berubah, maka air tu dikira uh, a lah. Boleh menyucikan. Tapi kalau berubah, ah ha, tak leh. Uh, kalau tak berubah tak apa. Tapi kalau hai itu tak cukup dua kalah Tak kira berubah tak berubah Asal masuk saja najis Berubah ataupun tidak berubah Dia tetap menjadi mutan najis Itu dalam konteks mazhab syafi'i Itu asal dia gitu Kata bayi haki Sana ini sahih Ah ha, gitu <tuh> Baik Dalam kitab ni dia ada sebut molek juga Kita ambil eh. Eh. Saya, Boleh tulis lah kalau nak tulis Saya sebut secara Hmm. Eh. <tuh>. Baik sekarang ni Perbincangan ni sebenarnya dia berkait dengan Najis yang jatuh dalam air yang tidak mengalir Ha tu sebenarnya Dalam air yang tidak mengalir Wahia idha waqa'a fil ma'ir Apa ni Najasah Apabila terjatuh ke dalam air yang rakit Yang tidak bergerak Air yang tenang Air yang tidak berlari lah Ha tu Jatuh najis dan najis yang jatuh ke dalam air tidak merubah sifat air. Ah tu, maka Ibnul Munzir dan selain daripada Ibnul Munzir telah meriwayat, telah menyebutkan bahawa ulamak terbagi pada tujuh pendapat. Apabila najis jatuh di dalam air yang tidak berlari. Ah tu, jadi ulamak bila nak bincang tentang najis yang jatuh dalam air rakit terbahagi pada tujuh mazhab. Yang pertama. Dia kata kita kena tengok air itu. Yang pertama ni pendapat pertama. Kalau air itu dua kolah. Fa'aksad ke atas. Maka air itu tidak menjadi najis. Ha, ni, ni, ni maknanya kalau... Wa in kana najisun kalau sekiranya air itu kurang daripada dua qalah maka dia jadi air mutanajjis inilah mazhab kita Ha, ah, Mazhab Ibn Umar, Sa'id bin Jubair, Mujahid, Ahmad, Abi Ubaid, Ishaq bin Rahul. eh? Ni maksudnya Mazhab Syafi'i lah ni. Ha, ah. Mana kalau kalau tak bu, kalau tak berubah, tapi hari tu dua kalah kata, atas. Ah, tak apa. Tapi kalau kurang dua kalah, berubah atau tak berubah pun, jadi naji. Ha, ah, itu ni Mazhab, bukan sekadar Mazhab Syafi'i sajalah. Ha, ah. Ibn Umar pun berpendapat gitu juga. Sa'id bin Jubair, Mujahid, Ahmad, Abi Ubaid, Ishaq, bin Rahawah begitu juga. Itu yang pertama. Aliran yang kedua. Hmm, tapi hak ini tak apalah ini, sebenarnya, ini di sebenarnya hak ini dipertikakan oleh ulama. Tak apa saya sebut dulu ja. Berdasar pada apa disebut oleh di Ibnul Munzir. Innahu in balagha <Matt> <Tonight> arba'in qullah lam yunajjishu shay'un. Hakahu an Abdullah bin Amr bin Al-As wa Muhammad bin Al-Munkadir. Kalau sekiranya air itu sampai Empat puluh kul Haa, ah, ni baru ni ni. Empat puluh kul lah. Oh, tadi dua kullah. Eh? Ni empat puluh. Haa, dia. Dia dua kul ni kalau mengikut kadar lah. Sini saya. Kadar dia, dua kullah ini mengikut apa ni. Catatan daripada ulama lah. Mana dua kullah ini. Dia menyamai. Apa ni. <tuh> 175 liter 175 ribu liter Eh saya kata tak nasabah yeah. Ya tak tidak nasabah Tapi ada disebut begitu Cuma Kalau dalam kitab Apa ni bulugul gul maram Saya rasa waktu lebih itunya Ni mungkin ada tersilap ni Dalam bulu gul maram tu Tidak Dia kata lebih mudah lagi Kita kira ni Kira zirak ni Daripada sini sampai sini Nak tengok dia kata Pak Nekat ni Nekat ni atas ni itu cukup dah dua kula. Dua kula. Dua tu lebih? Dua ratus dua puluh tujuh litera. Mana hosani saya rasa dia tersalah tu. Mana seratus tujuh puluh lima. Seratus tujuh puluh lima. Seratus tujuh puluh lima saya rasa itu tu dia poin sebenarnya tu. Seratus tujuh puluh lima. Tak sampai seratus tujuh. puluh lima litera. Tapi kalau dah lihat bulu maram tu dia kata. Mana ni hasta aku ni ni hasta lebar segi lepas tu ni hasta ah, dia punya kedalaman dia tu maknanya luah juga Kok tu Betul? Hmm. ha, ah, tu tak tahulah sebab dia ada kira, -kira Baghdad dia tak serupa tu ah. eh Nah, ke sini ah, sini saya ada dobik dia ni <tuh> Hmm. Ah ha, sini ha ni eh. Ha, saya petik dalam kira-kira uh, hak -kira, -kira. Ha, ni Okey. <coughs> Nampaknya pendapat al ha, disebut sini Oh ni siapa sebut Ada siapa dua puluh tu siapa lima ratus Lipta Baghdadi tempat kita ni nak pakai kat mana tak tahulah. Saya pun tak tidak cek eh. ha. Nampaknya pendapat yang raji adalah pendapat yang menyatakan kedua kulah sama dengan 500 rita Baghdadi. Di waktu 200 rita Baghdadi saya pun minta maaf saya pun tidak ada dobi ni. Jadi rita Baghdadi ni sebanyak mana wallahu a'lam lah. Dia sebut gitu eh. Uh. Uh. Satu rit Iraq sama dengan 50 mil uh, Mifqal ha, tu. Dengan takaran kilo, 20 sama dengan 200 kilo. Dah setara dengan 307 liter. Ini alah ke banyak jadi. Ha, dia buat sini. Jadi hak ni, ni hak, dalam bulu lemaran tak sapa. Ha. Hak paling sikitnya setakat saya tengoknya 175 liter. Hak paling sikit. Ha, tu ya. 200 kilo. Oh, tak tahulah setara mananya. Eh? Timbal. Eh? Oh, jadi timbal pula air tu tak kilu, eh? Jadi hak sebenar berapa kena cek sebab sebab saya tak sempat nak nak, nak itu tu, eh? Sebab ada dalam bulu maram tu dia ada juga buat. Nanti mungkin saya sebut semula. Cuma di sini hak sebab saya tengok dalam uh, internet lah beberapa uh, itu dia sebut gitu, eh? Sebab sini pun dia tidak sebut dengan dengan nyata. Baik. Ah, uh, tak apalah. Jadi istilah dua qullah. Atau saya buat kita baca ni tujuh tujuh aliran ini. Jadi ada siapa sebut 40 kullah. Pak arba'ina kullah, eh, 40 kullah barulah tidak menajiskan air itu. Ha, uh, tu. Kalau berubah jadi najis juga. Kalau berubah tu. Pendapat ini diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar bin Amr bin Al-As dan Muhammad bin Al-Munkadir. Tapi hak ni memang ulama ulama kata hak ni tidak ada dalil daripada hadis. Oh, ini pandangnya semata-mata ishtihak ulama kata ni. Jadi tertolaklah oh, ini. Tapi ada disebut begitu. Hmm. Baik. Yang ketiga. Ada juga setengah ulama kata air itu kena kadar satu kurra. Satu kurra. Ha, sini ada dhabi. Ha, sini ada dhabi. Ya. Satu kurra barulah air itu tidak menjadi mutanajis. Direwatkan daripada Masruq dan Ibn Sirin. Apakah nilai satu kurra itu? Ada nah, disebut sini. Satu kurra uh, 60 qafiz 60 qafiz dan qafiz itu 8 makakik saya pun tak tahulah sini ni dia dia makakik ni kalau kita tengok dalam apa ni qamus makakik ni mana dia satu makuk bukan makuk ni makuk ni nil adalah bahasa Arab satu makuk ni sa' wanis Manis seganti uh, apa ni setengah seganti setengah satu makuk. Jadi bila disebut satu kofis maknanya lape mak makuk. Jadi bila disebut satu kura maknanya uh, lape makuk tu dia kena kali dengan nepuluh Sebab satu kuro n. Kofis satu kofis lape makuk. Uh istilah dia. Hmm. Ah, ha, nanti dia nak tukar ni. Dia baru nak tukar bau ni ada ni. Saya baca lah. Ni istilah dia. <laughs> Saya pun tak tak faham juga kafir tu cuma nilainya gitu. Fa'alah haza. Berdasar kepada kenyataan ini maka dia sebenarnya dua belah wasaq. Ah ha, tu Jadi setiap wasaq itu situ sa'a. Oh, jadi dua belah wasaq. Satu wasaq situ sa'a. Maknanya 60 sa'. 60 apa ni gantang lah. Jadi 90 qata. satu wasaq. Satu wasaq 90 qata. Maknanya kali 60 kan. 60 kali 12 lah. 90 qata kali 12. Ha nak kira pada hak hak kira-kira hak baru ni lagu mana tak tahu lagi Ah bukan. 12 wasaq. Mana 12 wasaq? Satu wasaq tu sama dengan 60 sa'. 90 sa'. Jadi makna 90 sa' kali 12 lah. Ha oh, itulah nilai dia. Ha berat juga oh. ni. Nah, no, berapa tu? hmm. saya pun tak sempat nak tengok hmm. dalam internet tu dia berapa berdasarkan kepada liter itu yang tepat sebab dia berbeza-beza. Sini dia kira hak mana saya tak pastilah, kena tengoklah. lah eh, kena tengok eh. Ha, tapi dia sebut begitu. Ini kalau kira di segi hak dia kata kurang nilah. Itu pendapat yang ketiga. Jadi maknanya banyaklah, lebih pada dua kalah lah jadinya. Jadi kira-kiranya kalau nak kira dari segi timbangnya hak jelas secara taukit, hak dalam mazhab Syafi'i, hak mazhab Syafi'i pakai dan hak paling rendah. Sebab dia dua kullah. Tapi kalau tidak kalau tidak mengira taukit, contohnya kata Imam Malik dia tak ambil kira tu, tak kira air banyak mana pun. Asal ke bubuh, kotak bubuh tak apa. Misalnya air cawan pun masuk tak cicak buah. Eh? Buai ni maksudnya gini, kalau tak cicak masuk tu jangan lama lama, lama siapa tinggal kecil dah dia ber, ber, ber apa ni kita kata tidak balas dengar air, ah tu tak leh lah. Mereka kalau jatuh tu buai selalu. Walaupun air cawe apa tak apa. Tengok lebu bodoh. bang, Ai, buat juga tu. No. Eh. Bukan isu kita tergamuk tak tergamuk dia nak no segi hukum, pan pendapat dia gitu. Pada Imam Malik tu guru Imam Syafi'i. Eh, Bukan dia seorang ramai juga yang kata gitu. Dia kata, iktibar ini jadi imej ime, apa ni imej asal antara yang tersendak sependapat dengan imej Syafi'i. Dia kata kena ada yang yakni tahdidul ma itu. Baru pun kita boleh kira naji tak naji tu. Imam Malik kata tak tak kira gitu. Maknanya kalau setahun ni masuk tak cicak buah lalu tetap tak najis lah dalam mazhab Syafi'i. Eh. Ai, lemah juga kita tu Kita tu nak minum nak habis saja, nak koma tu lah masalahnya. Eh? Ah, okay. Tapi kuku mana pun, begitulah. Khilah ulama tu masalah kita rasa tak selesa, tak tergamuk itu hal lain. Oh saya pun rasa tak tergamuk. Lah, eh? Oh, kalau sejak pun lalu, dah. kita rasa kereta lalu dah tu. tu. Nak no, cari air lain. Tapi begitulah. Eh? Baik, yang keempat. Ah yang, ke, yang keempatnya. Oh ni istilah saya pun tak sempat nak rujuk ni. Dia kata apabila sampai idza balagha zanubain lam Ru'ya Ali bin Abbas wa fi riwayah qala zanuban au zanubain. Apabila itu sapa dua zanub, dia tidak jadi najis. Jadi ha ni pendapat Ibn Abbas. Ha gitu. Tapi kukuk mana pun kalau kita tengok dalam syarah dia selepas tu, memang <tuh> hak dua qullah nah paling sikit. Hak lain ni sama ada dua zanub ke, dia lebih daripada dua qullah semuanya. Ha ni pendapat Ibn Abbas. Ha lebih daripada dua qullah lagi. Ah kita kata ni ramai juga. Ni yang tidak pakai dua qalah, sudah ke dua qalah ni sahih hadis ni. Iyalah sahih tu mengikut ulama yang kata sahih lah. Karena hadis ini dipertika kalau di setengah-setengah ulama. Pertika pun tidaklah siapa kata mereka dia ni maknanya dhaif yang tidak boleh diterima pakar dalam nak letak sebagai landasan dalam fiqh tidak gitu cuma hak lain lebih sahih lagi. Dia yang anggap gitu. Ha ah, tu. Hak <coughs> lain lebih kuat lagi. Pakar tu. Ha. Ah. <tuh> oh, ini, ini uh, yang kelima, mazhab yang kelima, ini riwayat diriwayat daripada Abu Hurairah. Kita akan tengok selepas ni bab yang ke-45. Idza <tuh> kana arba'ina dalwan lam yanjus. Kalau air itu mencapai kadar dia 40 timba. 40 timba dia tidak menajiskan. Kena ingatlah tidak menajiskan maksudnya bila masuk najis tidak berlaku apa-apa perubahan maka dia tidak kia mutanajjis. itu maksudnya. Di riwayatkan kenyataan yang disebut arba'in al-nawawi daripada Abi Hurairah 40. Baik, yang keenam. Idza kana bihaitsu law harakat janibuhu taharaka al-janibul akhar najisun wa illa fala. itu bahasa baik. Wah wah mazhab Abu Hanifah. Oh ni pun ulama kritik juga. Dia kata Sekira-kira banyak air tu kalau kita buat begini. Sebelum hal ini. Kita buat begini. Haa. Bergerak ujung di sana air. Kira naji Kalau buat begini air tak gerak. Maka fala tidak menajihkan air tu. Ini pendapat Imam Abu Hanifah. Mana air banyak sungguh tu. Siapa dengan kita tepuk begini. Kita tepuk bukan degah lah. Ni, kalau tepuk habis begini itu oh, sah bergerak ni. Kita buat begini misalnya. Dengan kadar yang kita gerak ke jari. Di sebelah hal ini. Taharakal jahanib al-akhir Bergerak Ujung alik sana Eh Abu Ambo lah Siapa gerak Pakai ujung alik sana Najisun Jadi najis Wa illa Kalau tak gerak falah tidak jadi najis Ini mazhab Imam Abu Hanifah Bukan ima, bukan mazhab dia Dia sendiri Imam Abu Hanifah sendiri berpendapat buat gitu Yang ketujuh La yang jusu La yunaj Apa ni La yang jusu kathirul ma'ai Yang banyak tidak menjadi najis wala qalilah illa bita dan tidak juga kalau sedikit kecuali berubah ha hmm. ini diriwayatkan daripada Abbas ha hmm. ini diriwayatkan juga daripada Ibnu Abbas ada juga salah satu pendapat lagi Ibnu Musayyab Hasan Basri Ikrimah Sa'id bin Jubair ha ini iktibar iktibar dia kira apa berubah atau tidak tidak iktibar jumlah air kalau air itu banyak kau sikit kau kalau berubah maka hmm dia jadi itulah. lah. dia jadi najis tu. Tapi ada juga sebenarnya setengah ulama kata uh, kalau air itu terlalu banyak, patu perubahan itu berlaku bukan keseluruhan. Contohnya air tasik, katakanlah. Katakanlah. Lembu jatuh. Jadi berubah tu sekitar tu bukan semua. Jadi air alik sana tak berubah lah ke mana? Air ini banyak sungguh lah, tasik. Air dikata Hok hak bubuhnya, hok situ ya bubuhnya. Situ ya tak ada kadar. Jadi kalau kita nak ambil air semaya eh, nah, ni air rakit ni, air hak tak mengalir, kita pergi ambil air di sana. Sebab dia air tu banyak telajuk. Ha. Boleh jadi kita kata dalam lingkungan kita kata agar dia kata Misalnya lima puluh kaki lah. Kita tengok nampak bubuh air. Dia kaya bubuh. Kalau tempat binatang tu nampak jelas lah perubahan dia. Lepas tu kau curah, kau curah. Jadi kalau kita pergi ujung alik sana, kena naik perahu lah misalnya. Ujung alik sana. Boleh. Hak tu tak kira sebab air banyak terlajuk. Ah ha, dia kata gitu ya. Eh? Ha, gitulah. <tuh> Jadi kukuk mana pun kesimpulannya yang disebut di sini isu dua qalah ni mana isu khilaf muktabar. Ha, tak perlu bisinglah waktu tu. Ha, cuma kena ingat molek lah sukat so dia tu. Kalau kita nak buat qalah dan bagi saya lah Qalah uh, ni kalau dalam konteks sekarang ni kan, dia payah nak jaga. Walaupun ditutup pun. Sebab pernah ada yang ditutup tu, nah, bila buka tu penuh tak cicok. Buka kata beratus lebih. Ai, tak teramuk kita kalau tengok tu. Berubah tak berubah pun. Nah, sebab banyak sangat. Ha, uh, jadi, isu ni timbul sebenarnya. Sebab zaman dulu bila buat kolah, dia tidaklah dari segi pengurusan tu tengok eh tengok ada tak cicak berubah ke tidak eh, itu timbul jadi isu tu zaman nabi dulu pun tu tapi sekarang ni dalam keadaan nak air takungnya di atas tu kalau ditutup dengan kemah mana binatang tak boleh masuk patu guna paik pula lagi terjaga sebabnya dalam kitab ni molek dia bahari kata sekarang ni kalau kita nak mengelakkan daripada kekeliruan tentang dua kalah ni guna sistem hid sekarang lah, guna pipe itu. Yang mana air itu dijaga sumber dia tu cicak pun tak boleh masuk. Dan sebenarnya itulah yang dia kena kira. Nabi tak perlulah sakit kepalanya. Nah, cuma tak kena tahu hukum ni buat lain. Dari segi praktikanya. lagi mana nak buat? Ah tu. Enggak kalau air pahit lah ni hot direct pahitnya duduk atas bukit ni besar. Tak tahulah berapa ratus geleng tu, berapa ribu geleng besar ketemu dia jaga cicok pun tak boleh masuk eh, air kelantai kalau kita kata patut mari di rumah kita ni dengar pahit oh tu rasa lebih tak timur dah masalahnya ha, tak timur dah masalah cuma dalam keadaan air tu dua kali lah air yang bertakung tu macam mana Ah ha, itu kan eh? ini kita ni bukan bincang bak mustamal bak mustamal tu lagi banyak khilah tu bak mustamal tu lagi banyak khilah ni bak hani jadi gitulah eh eh uh, tu sini dia panjang apa ni dia kritik sesat hak tujuh tadi tu dibincang pula setiap satu tu. Hampir berapa? 15 muka surat. Eh? Oh, jadi kita tidak bincang semua lah. Jadi saya baca pun tengok ah, kata itu ni ni. Dan setiap hadis di bahasa satu pula. Jadi kalau untuk kita tahu sebagai maklumat untuk untuk kita kata supaya kita faham tu molek baca. Ha, uh, tapi uh, uh, saya simpul sat ni tu, ayat tu dalam kesimpulan secara umumnya begitu. Kalau jadi maksud ke tidak najis itu maknanya dari sudut air itu dua kolah dan tidak berlaku perubahan. Itu mafhum hadis. Ah tu. <coughs> uh, cuma di sini saya ada buat ambil dalam kitab dia punya kesimpulan lah kesimpulan sebab sini panjang sangat. Uh, saya nak sebut yang pertama kan. Uh, <coughs> uh, faedah hadis ini. Baik, hadis dua kalah ini walaupun kita faham dari segi sanaknya sah ha, tapi kena tengok dan perkara hadis dua kalah ni diterima pakai secara meluah oleh mazhab syafi'i Itu ha, tu. Ha, tu kita kena faham Walau bagaimanapun dia tidaklah muktamak ulama atas nama ittifaq ke tidak ada tak ada begitu cuma khilaf Dah khilah ni anggap sebagai khilaf muktabar kita boleh lah kalau kita nak pakai hadis dua kalah ni pun boleh kalau nak pakai cara imam malik pun boleh ha, tidak ada masalah Uh, jadi perkara ni tidak perlu mana kita uh, apa ni bertegak urat lah. gitulah maksud dia <coughs> uh, sebab tak leh kira kadang-kadang tu uh, jadi itulah eh? <coughs> Baik, cuma ada juga ulama sebut kenapa Nabi sebut air dua qalah itu. Sebab dua qalah ni satu iktibar air yang kira banyak lah Apa sebenarnya? Sebenarnya iktibar dua kalah ini... ...karena air itu bila sampai satu tahap... ...jumlah dia yang banyak yang diiktibarkan dua kalah itu... ...kira-kiranya najis yang sedikit... ...yang masuk ke dalam air itu... ...dia tidak memberi kesan, tidak mempengaruhi... Ke ...kemutlakan air itu. Itulah maksud Nabi SAW. Sebab itulah ulama' mengambil iktibar... ...kalau tidak berubah. Yang dimaksudkan tidak berubah tiga sifat itu maknanya... Najih itu langsung tidak memberi kesan kepada air. Ah tu. Sebab tu dia panggil najis yang sedikit. Sedikit tu sebanyak mana? Ah kalau kita kata tahi cicak. Ah tak memberi kesan tu. Tak memberi kesan kalau air dua kalah, tu. Tapi kalau tahi lembu kita kata tau Air tak agak kalau dua kalah. Ah, ada kesan tu. Ah itu maksudnya najis yang sedikit. Ah misalnya tahi cicak. Ah biasalah kita sebut tahi cicak sikit ni untuk dua kalah. Eh? Oh, kalau air itu siapa kita kata kalau satu kolam, kalau masuk tak lembu, air nengkat kita tu. Nah. Ha tu masalah tu sebab tu dia ambil itibar tu lah. Dia ambil itibar ke tidak? Air semanya tu saja ada air. Ha kena kaedah ni lah. Kita maknanya kalau kita tak pakai kaedah ni, masalah kita. Ha gitu ya, perkiraan gitu. Daripada hadis ni juga boleh difaham bahawa air yang kurang daripada dua qalah bila dimasuki najis dia berada dalam dua keadaan. Yang pertama berubah ada air yang kurang daripada dua qalah bila masuk najis dia tidak berubah. Ada juga berlaku gitu. Mana kalau dalam keadaan itu maka boleh dianggap sebagai mutlak lagi, boleh uh, menyucikan. Baik, ada juga air yang tak cukup dua qalah bila masuk najis dia berubah. Ha, mengikut setengah-setengah ulamak Kalau berubah Maka tidak boleh dikira air mutanajis Tapi kalau mengikut mazhab Syafi'i Berubah ataupun tidak berubah pun Tetap dianggap air itu sudah dikira air mutanajis Sudah jadi air Nah tidak mutlak lah Haa gitu lah eh. Baik Nah, saya rasa isu dua kalah ni gitu. Kalau nak perbincangan panjang lagi tu, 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 sebenarnya dia ada kitab tu. Dalam bahasa Melayu pada ada di timah tu. Boleh tengoklah. Sebab kita sini tidak lebih Kalau sini ni panjang, eh? saya baca semuanya ni. No, nah, sekarang hari baca ni. Dekat lima belas apa muka surat ni. Oh panjang dia bahas. Eh? Dia mahu aku pandang ulama begini. Kak tujuh pendapat sana dia bahas setiap satu nah, misalnya pendapat Al-Munkadir, dia kata siapa... Uh, 40 tu mana dia ambil? Dia kata tak ada. Tak ada lain. Maknanya hani ni dia ni? Ijtihad semata-mata. Bila kata ijtihad tak terpakai dalam keadaan ada nas. Dalam keadaan ada nas. Ha. Ah. Daripada sini kita boleh faham satu perkara eh? ni saya nak sebutlah. Ulama' ni sebut ni. Contohnya sini. Misalnya Abdullah bin Amr Muhammad Al-Munkadi dia kata hari itu siapa 40 qalah tidak menadikan. Ada ke daripada Nabi? Dia ulama kata tak ada tu. Hak ni ijtihad dia. Bila kata ijtihad dalam keadaan ada hadis sebut, kadar air, tawqib air itu Maka tak boleh pakar Kita kata, oh tak hormat ke ulama tu no. Dia tak kira gitu saja Tapi dia kira alih gitu, kan? Baik, tak apalah, cuba kita tengok Tajuk yang seterusnya, tajuk yang ke-45 eh? Tajuk yang ke-45 Tarku tawqib tilmat Bab yang ke-45 ni tarku tauqitil ma. Yani tidak mengambil kira jumlah air tu berapa. Tak ambil kira. Ha tadi 44 tadi ambil kira. Tauqit mana untuk kira air ni bernajis ataupun tidak kena tengok air tu sebanyak mana kadar dia. Ha paling kurang kena dua kolah. Ha di situlah perkiraan kita untuk letak hukum. Maknanya ada tauqit. Ada meletakkan dia punya jumlah air. Tapi dalam tajuk ni tak ambil kira jumlah air tu. Ha, Imam Nasai uh, buat mari empat hadis berkait dengan uh, tajuk ini. Hadis yang ke-53, akhbaran aku taibah kala hadisana Ahmad an thabit an anasin an a'rabiyan bala fil masjid faqama ilaihi ba'dul qawm faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhu la tuzrimuhu falamma farga da'a bidalwin fasabbahu alaihi qala Abu Amdur Rahman يعني لا تقطعوا عليه حديث ينكروه وبقال أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبيدة عن يحيى بن سعيد أن أنس قال بال أعرابي في المسجد فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بدلو من ماء فصب عليه حديث كليم وابنه وبيقال أخبرنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله أن يحيى بن سعيد قال سمعت أنسا يقول جاء أعرابي إلى المسجد فبالا فصاح به الناس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتركوه فتركوه حتى بالا ثم امر بدلو فصب عليه حديث يكلمه ابن وبيقال قال اخبرنا عبد الرحمن ابن ابراهيم عن عمرو بن عبد الواحد عن الاوزاعي عن محمد بن الوليد عن الزهري عن ابي الله بن عبد الله عن ابي هريره قال قام اعرابي فبالا في المسجد Fatanawalahu an-nas faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhu wa ahriqu ala baulihi dalwan mimma fa inna ma bu'istum muyassirin wala tub'a wa lam tub'asu mu'assirin Hadis yang pertama hadis yang diriwayatkan Imam Imam Nasa'i telah meriwayatkan hadis yang ke-53 ini daripada Anas kata Anas sesungguhnya ada seorang Arab badui orang kampung Arab kampung lah Arabi kencing dalam masjid ni masjid Nabawi ya kencing dalam masjid Nabi faqala ma ilaihi ba'dul qaum maka bangunlah untuk maka sebahagian se sebahagian sahabat yang ada dalam masjid itu bangun untuk pegang dia lah ataupun untuk melakukan apa-apa pada dia maka Rasulullah kata da'uhu biha biha dia jangan kamu pukul dia tazrimuh ni ulama kata la tadribuhu jangan kamu apa-apakan dia jangan kamu pukul dia setengah apa ni masa saya belajar dah ada kata oh, jangan bui jangan bui ah ha, tu la tazrimu ha, la jangan bui ah ha, kelate ke bui dia panggil ah ha, macam mana jetik lingua. kau tak apa kau ikutlah itu mana ah, ha, la ha, kalau nak sedak lagi jangan buat kena-kena ke dia jangan apa-apakan dia da'uhu la tuzrimu biarkan dia jangan apa-apakan dia itu maksudnya falamma faragha bila mana Arabi itu selesai buang air Da'a bidalwin. Maka Nabi minta supaya dibawakan satu baldi atau satu timba air. Fasabbahu alaih. Maka Nabi pun cuah jirus di atas tempat kencing itu. Kata Abu Amdi Rahman, yang Imam An-Nasai. yakni la taqta'u alaih. Jangan kamu la taqta'u alaih ni kalau saya nak terjemah mahu. Jangan kamu ganggu kencing dia. Jangan kamu potong Potong ni maknanya takut tersekat lah dia kencing itu. Boleh jadi penyakit pula. Ha. Dalam syarah hadis, kalau kamu kejar dia, kalau kamu nak pukul dia, nak boleh dia, dia lari, air kencing tu tidak setempat. Jadi banyak tempat pula. Ha, lagi susah. Eh? Biar dia kencing situ. Biar setempat. Biar tentu setempat dia kencing. Ah, ha. bukan kapek ni. Eh. Ni tanah pasir. Sesuai zaman Kalau lah ni, kena kerja lalu. Uh, kalau tak kerja pun maknanya kita tu. Tapi kalau kerja supaya so, lagi berat lagi kan nyonggak rata tu. Eh? Uh, maksud Nabi ni gitulah selain daripada supaya dia kecil biar puas. kalau tak tadi nyakit pula dia tu ataupun bimbel takut dia rongga tu habis pula kawasan lain. Ha, uh, kena air kencing itu. Tak apalah. Hadis yang kedua iaitu hadis ke-54 uh, Imam Nasai telah meriwayatkan hadis juga daripada Sayyidina Anas kata Anas mana seorang Arabi telah kencing dalam masjid. Lalu Nabi memerintahkan kami bawa setimba air. Lalu Nabi curahkan. Jadi hak ni tidak disebut dalam riwayat ni. Hak sahabat nak pergi tekan, nak pergi pegang dia tu. Nak pukul dia lah. Ataupun nak apa-apa dia, Nabi lari. Tidak disebut sini. Hal ni tidak disebut. Tapi hak di atas tu disebut. Hadis yang ketiga iaitu hadis yang kelima puluh lima. Imam Nasai meriwayatkan hadis ini daripada Anas juga. Kata Anas, ada seorang Arabi datang ke masjid, masjid Nabawi maksudnya. Lalu dia kencing. Fasahabihin Nas. Lalu bertempiklah orang ramai kepada dia. Tempik ni maksudnya dengan suara jangan kecil situ. Soalan lagi itulah itu makna sahabihi. Bertempik orang ramai kerananya. ah ha, gitu. lah. Kalau kita nak terima bahasa kita, menyajakah orang ramai. Ah, itu kalau bahasa kita. Uh, maka Rasulullah kata utrokuhu biarkan biar dia, biarkan dia, biarkan nah, dia, biarkan dia. Biar dia kencing dengan sehingga dia uh, habislah selesai. Siapa puahlah? Fatarakuhu Lalu para sahabat membiarkannya kencing di masjid itu sehingga selesai. Hatta bala sehingga dia selesai. Hatta bala mana selesai kencing? Summa amara bidalwin, Kemudian Nabi memerintahkan supaya dibawa sebaldi air fasubba alih lalu dicurahkan di atas tempat kencing itu di atas tanah tempat kencing Arabi itu. Hadis yang keempat atau hadis yang ke-56. Babi hadis ini Imam Nasa'i meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah. Kata Abi Hurairah, seorang Arabi telah bangun Lalu dia kencing dalam masjid. Fatana walahun nas. Maka orang ramai hendak apa-apakan dia. Ingin apa-apakan lah. Maknanya ingin pegar dia lah. Pukul dia dan sebagainya. Itu maksud fatana. Hak ni ni. Hak sebenarnya. Hak tepat kalau ni, nak terjemah. Orang ramai nak bui dah tu. Nah, no. Ha, tu dalam bahasa Kelantan kita tepat mana. Fatana walah ni. Asal ni. Mana mencapainya. Orang, orang ramai nak capat dah dia tu. Nak bui dah tu. Apa kencing kecil masjid ni. Ha, tu. Lalu Rasulullah berkata kepada para sahabat yang ada tu, eh? "Da'uhu biarkan dia. Wa ahriqu ala baulih dalwa min ma." Nah, selepas dia selesai tu curahkan ke atas tempat kencing dia tu di tanah. Maksudnya dalwa min ma sebal di air. Sesungguhnya kamu diutuskan untuk muyassirin mempermudahkan. Kamu tidak di, diutuskan untuk memayahkan. Ah sini. Ha, jadi kalau kita tengok dalam hadis secara umumnya hadis ni keseluruhannya menunjukkan bahawa kencing itu najis tu bau tu. Mana boleh hilang jadi suci dengan dijiruh dengan sabal di air. Ha tu. Maknanya ni tidak taukid ni kalau taukid hak berdasar pada hadis ni enggak. Nah, ha, dua kalah Mana nak, nak nak, nak menyucikan tu dua qalah tu suku nak menyucikan mana tidak ada satu ketentuan yang khusus Satu baldi itu, itu bahasa Bukan menunjukkan khusus tu. Menunjukkan itu kadar biasa oh, Ambil sabaldi kat je Bukan ayat sabaldi ha, Kalau ada beseng, beseng nah, Kalau ada cerita, cerita maknanya Dia tidak menunjukkan tawqib Tahdid, tahdidu qadril ma' Tidak maksud gitu dalam hadis Kata ulama Baik, di sini ada perbincangan Yang pertama <tuh> <tuh> Yang pertama Uh, Arabi lah sebut Arabi tu kita pahal lah belajar lama dah, dah. Arabi mana orang kampung yang tidak ada pendidikan Dia ni penduduk duduk kawasan pendalam eh. Dia Arabi uh, Orang kampung kita jemur orang kampung lah uh, gitu. <coughs> uh, yang pertama dari segi kedudukan hadis ni uh, Hadis Anas ini Muttafaqun uh, alaih Sahih lah kesemuanya Hadis Abu Hurairah Jepah hadis tiga hadis mula-mula tu hadis riwayat Anas bin Malik. Hadis terakhir tu hadis hendak Nabi sebut kamu di dibangkitkan untuk muyassirin. kamu tidak dibangkitkan untuk muassirin memayahkan. Ah tu hadis Abi Hurairah tu terdapat dalam Sahih Bukhari. Ah tu dalam Sahih Bukhari. Hmm. mana dalam apa ini? Hmm. sahih bukhari hadis ni terletak di, di bawah bab taharah juga eh? taharah juga daripada Abu Yaman Dapat disebutlah riwayat dia tu baik antara faedah atau panduan yang dapat diambil daripada hari ini banyaklah cuma saya ambil sebahagian saja sebab setengah-setengah tu di, di luar konteks kadang-kadang perbincangan dia yang pertama yang pertama Daripada hadis ni kita nampak bahawa sahabat ni sudah terdidik dengan cara baik tentang kebersihan itu. Eh? Ha, sehingga tu sebab tu sahabat nampak agresif sikit untuk pegang Arab itu. Ha, kita nampak maknanya daripada sini ulama buat kesimpulan bahawa dalam masjid ni antara yang disiplin yang paling adalah dari sudut nazafah itu. Kebersihan itu. Sebab tu bangun sahabat bangun ni bukan seorang ramah. Jadi ni anna al-ihtiras min an-najasah kana muqarraran fi nufus as-sahabah kewajipan ihtiras ni ihtiras ni kita dimah kewajipan kemestian menjaga kebersihan masjid daripada najis sudah terpahat secara kukuh dalam jiwa sahabat hasil daripada didikan nabi an-nazafah itu ha ah, tu jelas disebut yang kedua Hadis ini juga merujuk kepada panduan kepada kita najis ini kita mengambil kira zahirnya bukan mengambil kira andai kita tidak zahir bila bila sebab dalam hadis sebut bila dia buang air tanah tu tanah pasir meresap kita pun cuah sop ni mana kita jiruh ke bahagian atas tu ha, jiruh tu mana Air itu yang meresap tu air tu dikira-kira dia mampu yuzilu azala yuzilu dia menghilangkan dia akan bawa air kencing tu sampai kepada bawah tanah tu. Mana zahir lah atas tak ada sebab kita semaya di bahagian zahir. Ha. Jadi mudah sirah kita. Hak ni ni ulama cuma ulama sebut hak ni ni kita kena tengok dari sudut dia punya tanah tu tanah yang macam mana. Pasir. Kalau tanah seperti pak kita mungkin tidak memadai Ha, nah, itu satu perkara yang pertama lah. Baik. Sekarang ni kalau ada orang kencing, katakanlah. Ni ada berlaku ya. Semasa saya jadi imam dulu ada berlaku seorang tua tu. Bukan sekak kencing. Dia beruk. Satu soh. Bukan satu soh. Maksudnya dia tak tak khabar. Dia tua sangat. Umur 80 lebih, lebih. Dia pergi ke masjid. Kita kejut kita tengok. Oh suka. Dua jam lebih cuci saja. Ah, ha, kapek, muka kapek, tepek Kapek baru, tiga, uh, 49 ribu Kapek tu lah, no? Masjid London. Kau hijab bawah tu Mungkin Nunggu... dia tepek, nak no? lagi mana Oh tiga orang Dia cuci hari tu Dia najis, dia ni tua, dia najis cair lah Kita pun tengok Allah kesian dia Habis jubah dia tu Nak no, no, buat yeah. mana, saya so, kata kena buat dengan air najis tu Buat dengan air ah, najis Aku dia basuh, sehingga hilang Tak ada, bau boleh guna sabun Kau lah. buat, telah ada kita baru beli mesin tu harga 10,000. Lawan dia beli. Wak tu Oh tak bau apa satu. Aku ah, tak tahu kemungkinan ada lagi duk bawah tu kemungkinan tu tak kira. Ha ah, ni oh, lah maksud tak kira. Kemungkinan ha, tengok jelah bau pun tak ada, warna pun tak ada. Ha, ah. mana bau tu kita duk dekat tu lah tidak kata tak perlu perapat hidung situ. <laughs> mana duk dekat tu dah kita rasa tak ada bau sabun tu. Ai pun tak ada. Ke jadi. Oh nak sayak kabeh tu. <tuk -tuk. Nu, tak di sana pakai dinil ni dia bahaya aku tengah gitu. Ha, tu pasal buat gitu. Ha, dia beza. Jadi, ha, kita kata ni Nabi kata curhai ni. Curhai gitu. Hak ni ni baul. Hak tu tu Lah, Lain tu. Ah, ha, tak, kalau kencing pun, dia tak boleh buat lagu ni. Sebab tu ni kapek. Tu tu tanah. Yang apa ni, meresak air tu. Lain. Dia tak sama. Dia tak sama. Ini kembali kepada bak apa ni menghilangkan najis, bak izalatun najasah. Dia ada bak khusus Eh? Bak izalatun najasah. Ah ha, gitu Ah Eh? Ha, dia eh? Kita pun sedih juga tengok tu. Ha muka kita ni kena dia, muka dia tua kita ni tak lagi. Tak. eh? Hmm. Baik, seterusnya Hadis ini juga merujuk bahawa najis itu dia kena segera dihilangkan najis itu. Khususnya di masjid Dia tidak boleh bertangkal Dia kena buai selalu Jangan kita kata Nanti kering no. No, Tak boleh Bahkan Kalau dengan sebab kering pun Dia tak jadi Dia kena basuh Dia kena hilang Sebab ada setengah ulama' kata Kalau kering Kalau kering Bila kering Kalau ni air kencing ni Bila kering Dan kalau tak berbau Dikira Boleh diguna untuk salat Ulama' kata Pendapat tu pendapat yang agak terpencil lah ya. Sebab Ada sebut gitu Muka air kencing eh kalau kering. Ha, daripada hak ni maknanya tak boleh dia kena jiruh juga. Lepas tu kita, oh kalau tak tahu, dia tak ambil kira lah. Ada orang kucing, tapi kita tak tahu. Oh, tak tahu, tak tahu, tu. Muka tak tahu duduk dia dia. Eh? No. Nah, hak ni ni tahu, ramai ketemu, tengok. Nabi pun tengok. Ha, kena selalu. Buat selalu. Ah, ha, tu. Ha, gitu kan. Eh? Ha. <coughs> daripada hadis ni juga bahawa untuk menghilangkan najis itu dia kena guna air. Guna air. Hak kata guna batu itu itu untuk istinja saja. Untuk istinja. Ah ha, istinja. Baik. Ha ni dia ada perbahasan di sini, dia ada perbahasan. Baik. Kita kata nah. Baik istinja ni guna batu ataupun yang seutama waktu. Baik, katakanlah Jubah kita kena naji Dan kita satu tu ya jubah ada Ataupun kena seluar Tak pakai seluar tak boleh Semayang ni Nak mana Kita buang naji Air tak ada nak macam mana Nak guna kepada dia Asinilah ah, Mana ulama kata Kalau dalam keadaan tu Boleh guna tanah Guna tanah Kita buang yang angin najis sama ada Kita guna daun Kau apa ni Dalam keadaan tertentu Lepas tu kita guna tanah Buat gitu. Ah, tanah tu unsur tanah ni sebenarnya dia ada juga dia menghilang ke bawah tu walaupun tidak hilang keseluruhan sesuci guna air tetapi dalam keadaan tertentu dia boleh kita panggil darurat ada tu dia tak boleh kita biar-biar kalau tak ada air tu pakai begitu ambil lebih lebih kue guna tisu biar dia tak boleh mana kita guna paling sekat-kat boleh pergi dia tanah unsur tanah itu ada juga disebut begitu ni kalau tak ada air langsung ha, oh. Oh kita kata kita guna batu, batu oh, istinja. Oh ni bukan istinja ni, izalatun najasah. Ah. Baik, tapi kuku mana pun air ini sebenarnya yang boleh menghilangkan najis. Kerana ulama menyebut kadang-kadang najis itu jadi hilang khususnya air kencing. najis itu jadi hilang dengan sebab rih, dengan sebab angin yang bertiup ataupun dengan sebab kepanasan matahari Maka tentu Nabi SAW tidak minta supaya dibawa ke sebal dia itu. Maknanya tak boleh, tidak memadik gitu. Ha, itu sah. Yang kedua, sifat ni dia ada tiga. Rasa, bau dan warna. Boleh jadi kencing di masjid dalam keadaan pasir. Nah, boleh jadi warna tidak ada. Tapi bau tu dia ada. Bau tu dia ada. Ha, sebab tu dia kena jiruh. Bila jiruh dia kehilangan bau tu. Baik di ini Kalau dalam konteks masjid kita sekarang ni Kita tak nampak lah segala Katakanlah kita pergi berkelah di pantai misalnya Nah, Kita sudah tahdik Kita ikat tali ni kau sel semaya Katakanlah Nah, Tiba-tiba ada orang kecil tu tengok Nak buat macam mana Nak pindah tempat lain Kau nak cari kau sel pasir lah Tak kita guna ni Ambil air laut tu no, Jauh semua, Boleh semaya Boleh semaya situ Itu maksudnya kita pergi kelah buat hari keluarga patah dah Punya kecing situ katalah bodoh lah kita kata tak. Nak buat lagu mana? kita. Boleh kan? Eh? Haa. Ha, bodoh makan begot dah ni. Nah. Eh. dahlah dah lah kalau tak, kalau tak makan begot ni minum susu. tu. Pukul kena jiruh juga. Nabi sebut lah. Eh. Ha, mana pun jiruh. Haa tu boleh kalau lepas. Ya, tu okey. Dia Jadi mudah lah. Sebab itulah Nabi kata. Bu'istum. Amu'asirin. Haa. Bu'istum apa ni lam buistum muassirin nabi kata ah, tu kan daripada hadis ni jelas bahawa najis yang jatuh yang kena tanah bila kita jirus dengan air tanah ni tanah yang air tu air kecil tu meresap kalau tanah itu air itu bertakung tak boleh air kecil itu bertakung Tanah ke dia kita panggil? Tanah liat. Ya. Nah. Atau tanah, tanah jenis liat lah kita kata. Mana air itu tidak tidak meresak ke bawah. Ha, ini tak boleh. Ah. Ha. Tanah gambut lah. Meresak tak? Ha, meresak lah. Ha, meresak. Ha, ni, kalau tidak meresak ni biasa tanah liat tak? Atau tanah apa, tanah liat lah kita, kita eh. kata. Kata betakut, ha, tak boleh. Kalau kita jiru pun, tak tak ada tu. Ha oh, ni maksud tanah fasih. Baik, dalam pekoh kalau tanah katalah tak ada tempat tu saja tempat yang kita ada, kita nak guna juga untuk solat. Ha kita nak buat macam mana? Kena gali. Ha kena gali. Ada ha, tu kata kena gali, jiru, lepas tu kambuh dengan tanah. Ah ha, tu boleh. Jadi kita kata uh, air kencing tu berada di bawah tak apa di bawah. Bukan di muka di zahir tu tidak. Ah ha, tu eh. Hmm, tapi kalau ada tempat lain cari tempat lain kan. Nah. nah, mudahnya. Baik, Seterusnya Walau bagaimanapun, mengikut setengah-setengah ulama katakanlah, katakanlah kita tahu. Contohnya begini, ni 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 segi pekoh lah, ni segi pekoh. Kalau berlaku kita nak guna lah ni. Katakanlah di tempat tu, no. Tanah tu memang tanah tidak meresap air lah. Dah kita tahu tu pun kencing Dah kita pun nak cari air pun tak ada Bila kita cari tengok kering dah tanah tu Kering tanah tu ha, Kering tu boleh jadi dengan sebab udara Dengan sebab kepanasan matahari Anak buat macam mana Maknanya kita andaikan bahawa Keringnya air kencing itu Bau itu bukan dengan sebab Meresap ke dalam tanah Tapi dengan sebab rih Tiupan angin Ataupun dengan sebab kepanasan matahari Ah ha, Macam mana Bolehkah juga kita nak pakai kaedah jiru hati tu nak jiru hamil air sebelum dijiru. Boleh ke tidak? Ha, setengah ulama kata boleh. Sebab bila syaratnya bila dia kering lah. Kerana tidak disyaratkan, ke, disyaratkan meresap itu dia kata. Ha. Jadi kalau kering pun boleh juga. Ha, gitu mengikut ulama lah. <tuh> Semua ni alas meribatkan apabila kita terdesak. Nak guna juga tempat itu. Ha, gitulah cara dia. kan Daripada hadis ni juga kita boleh faham bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dalam bab menyampaikan hukum agama ni Nabi tengok kalau orang tu jahil kita kena layan dengan cara kasih sayang. Dengan cara kasih sayang. Cuba tengok Nabi sallallahu alaihi sebab kalau dalam kalau mengikut riwayat mengikut Ibnu Majah dan juga Ibnu Hibban ada dalam riwayat Abu Hurairah dia ada sambungnya cerita ni. Jadi orang Arabi ni Oh yang kencing dalam masjid Nabi ni bila dia selepas tu bila dia pahal bila dia pahal lah selepas tu cuma tidak disebut selepas tu berapa lama dia mari jumpa Nabi Nabi tak marah dia Nabi tak marah bahkan dia minta maaf bi abi ummi bi abi, wa ummi saya tebus lah saya minta maaf lah dia dia tak tahu bila tahu kejut maknanya sebab gini dia nampak oh, maknanya sahabat-sahabat tu bangun nak kita kan dia nak marah tu. Soalnya nak, nak akak dia tu nak keluar lah. pun nak hambak dia ke nak apa-apa ke dia. Nak bui lah masa kelate kata. Jadi dia tahu tu orang marah dia kucing tu. Sebelum ni dia tak tahu. Ah tu. Jadi mengikut Ibnu Majah dan Ibnu Hibban dia kata lepas tu dia give, dia pergi jumpa Nabi selepas tu. Nabi tak kata. Abalah awak lain-lain kalau Nabi tak kata gitu. Ah mujur aku ada aku tak ada timbuk demo lah sana. Nabi pun tak kata gitu. Ah ha, sinilah ulama kata rafah. Nabi ni memang dia lembut cara dia tu bersifat kasih sayang dia. Ada nilai kasih sayang tinggi. Jadi kita bukan dia lah. Sebab itulah sini kita dengan orang kampung ni, kita tak leh kita buat supaya dengan sama-sama kita dalam agama ni. Tak leh kena jaga. Kita klik kampung tok kita, kampung orang kampung tu kilah rusuk lagi you kain. Know. Kadang-kadang nak -kadang, pergi mak nak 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 pergi Mekah tu seminggu berlatih pakai selipar nak ayak kapung. Ya. Tu cabut selipar pergi dulu semua. Akhir sekali anak dia beli sandal ada ikat kat belakang di belakang Tomik baru tak cabut. Orang-orang lagu ni bila kita nak bawa agama kepada dia muas mu, mu La takunu muassiri. Jangan kamu menjadi muassiri. Itu bukan hadis Nabi tu. Hadis Nabi asal ni. Jadilah orang yang mempermudah bukan orang yang memayahkan. Eh? ah Sebab Islam ni mudah. Hmm. Ah, jadi kalau tidak orang tengok pelik, jadi perkara ni berlaku jadi pelik lah kalau lahir pada orang agama. Orang misalnya contoh kita orang tidak Islam hmm. tak boleh naik atas masjid. Ah tu berat tu sebab sampai hmm. Nabi naik. Ah jadi kau-kau gitu tengok nampak pelik dah. Eh? Eh kita pergi kalau kita pergi ni cuba pergi saya hmm. pergi tempat kat tu apa ni ketik tau, tempat nah, Tuhan dia duduk tidur di kapur buruk tu. Kabur Nama kabur kan? Eh? Oh, kita pergi kan? Dia persilah masuk. Dia persilah kita masuk. So, masuk tengok. Ah. Kita boleh masuk. Bosih kemahannya. Saya pergi setuh pohol. Ah. Anak saya tak boleh masuk dalam kereta dia. Kita pergi beberapa kali juga sebelum ini. Dia boleh. Dia boleh. Ha, apa apa yang kita payah lah? nah <coughs> ah, tidak dikira menghina hmm. lah. <coughs> Baik, tak apalah eh? Ya? Itu cara Nabi SAW Daripada hadis ni juga Ulama mengambil istimbak juga yang terakhir dah ya. Yang terakhir, ulama ambil istimbak juga bahawa Bumi ni, tanah ni Dia jadi suci Mana boleh buat, boleh jadikan sebagai Tempat sujud semayal Bila dicurahkan dengan air atas dia Tidak syarat Najis tu kena kering dulu Tidak Kerana jiruh tu basah Masa tu boleh semayal lalu dah tidak disyarat jiwa tu kena tunggu kering dulu ke? Tidak. Jadi maknanya pakaian kita pun begitulah juga. Pakai kita kita kena najis kita basuh tu tengah basuh-basuh kita boleh ke dak kita nak wasmai setelah suci, cuci dah. Basuh cuci dah. Tapi basuh lagi. Boleh. Sebab hak basuh tu bukan najis dah tu. Air mutlak dah tu. Air bersih dah tu. Ha, ah, boleh. Begitu juga tanah. Eh? Ah. cuma kita kita kata oh nafti gak kering dak dia tidak syarat kering. Boleh lalu. Ha tu dari segi fiqh. Ah, ha, gitulah eh. <tuh> Ulama juga membuat kesimpulan bahawa najis apa, apa ni air kencing manusia tu ni tak sekiralah kita kata kita kata najis apa ni raid tu. Najis hak kita berok tu kita kata ha oh, tu lagi lah sebab dia bersifat air. <tuh> Bersih kat jamadat itu. Ha, air kencing yang bersifat air. Bila ni air ni sendiri pun sudah dikenal najis air kecil masa apakah lagi kita kata tahi tu? Lagilah. Ini antara dalil lah. Kata Imam Nawawi ai air kencing manusia ni memang ijmu' ru tu. Ijmu' kata Imam Nawawi wa huwa mujma'un alayhi bi ijma'in may yu'taddu bih. La farqa bain al-kabir wa saghir illa anna bawl as-saghir yakfi fihi nadh wa lam yukhalif fi uh, bawl al-sabi illa daw' al-zahiri zakarahu fil manhal. Kata Imam Nawawi tak ada beza di antara air kencing orang dewasa dengan air kencing budak. Semua dikira najis. Yang bezanya kalau air kecil budak yang minum susu dia tu bezanya cara cara menyucikan saja bezanya dia tetap najis. Hak bezanya renjih tu cara nak nak cuci ya bezanya lebih ringan tapi dia tetap najis. Ha, kata Imam Nawawi. Ha, kecuali Syekh Daud Az-Zahiri ni mustahil juga dia kata dak kalau bayi yang belum makan makan dia dia minum susu mak dia je. Susu mak dia lactogen tak kira. Susu mak dia. Kalau susu lembu tu tak kira. Ha, susu mak dia saja. Ha ni kalau kata Daud Zahiri kalau kena bagi tidak haji. Tak pasal tak apa. Cuma basuh tu nak cuci ya tu bab lain. Mana boleh buat semaya. Tapi kalau orang lain tak ada. Kan kita jumpa dah sebenarnya kan renji saja tak apa dah. Ah ha, gitulah. Baik, bab yang ke-46 babul ma'id daim, bab air yang daim. Ha. Daim ni bincang khusus. Dalam bab ni bincang secara khusus tentang air yang bertakung. Air yang bertakung. Ha, bincang khusus macam Haa. mana tu? Ha, okay. Jadi hok ni pun sebenarnya kita jumpa acak kali ni saya baca hadis ni. Okey kita bincang minggu depan. Haa. Imam Nasai kemukakan hadis ini untuk sebagai sambungan perbincangan kepada hadis sebelum ini. sebab sebelum ni kita bincang berkenaan dengan uh, air dua kullah. Itu sebenarnya air dua kullah tu berkait dengan air bertakung juga tu. Tak perbincangan tajuk 45 sebelum ni tu. Tentang dua kullah tu. Sebenarnya bincang air yang bertakung juga. Cuma tumpuannya kepada kadar air. Hak ni sifat air. Air bertakung bagaimana pula dengan air bertakung itu? Sebab dia ada hukum lain. Air berlari, air yang mengalir dengan air yang tidak bergerak, air bertakung, dia ada hukum yang berbeza. Kalau ha, Hak kita bincang dalam bab 45 ni, sebenarnya air bertakung juga tu. Sebab tu itibar eh, dua kolah dah. kalau dua kolah air berlari. Tak timur dua kolah kalau air itu berlari. Tak timur. Ni air bertakung juga. Ha, jadi bincang dari sudut uh, hukum apabila jatuh, najis pada dia. Itu bincang dalam, dalam bab 45. Hak ni ni bicara khusus pula Air yang bertakum ah, Jadi Imam Nasai kemuka ke dua hadis. Hadis yang kelima puluh tujuh Wabi qala akhbarna Ishaq ibn Ibrahim Qala akhbarna Isa ibn Yunus Qala hadasna Auf An Muhammad An Abi Hurairah An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im thumma yatawaddaa bih thumma yatawaddaa minhu atau yatawaddaa minhu ah tu ulama ada berlaku khilaf dari segi nak baca dia tu sama ada baca dengan fathah atau baca dengan uh, Dummah dhammah itu. Uh, kita baca fathah lagi. Ah, uh, <tuh> uh, thumma yatawadda minhu. Hmm. Baca dengan apa ni? Itulah dia la tu la amejazim gitu. Nah. La tu larang tu la nahi dia menjazankan fi'il mudhari'. ثم يتوضا منه قال عوف وقال خلاس عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله حديث ينكر حديث 58 وبي قال اخبرني يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا اسماعيل عن يحيى ابن عن يحيى بن عتيق عن محمد بن سيرين عن ابي هريره قال, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبولن احدكم في الماء الدائم ثم يغتسل منه أتبو ثم يغتسل من Qala Abu Abdul Rahman kana Yaqub la yuhaddisu bi hadis illa bi dinar. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Abu Hurairah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, janganlah sekali-kali janganlah seseorang kamu kencing dalam air yang bertakung. Kemudian dia berwuduk pula daripada air itu. Kata Auf, dan telah berkata khilas daripada Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang kedua Imam Nasai telah meriwayatkan hadis ini dengan sanaknya Imam Nasai telah meriwayatkan hadis ini daripada Abi Hurairah juga. Abu Hurairah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im thumma yaghtasil min atau yaghtasilu min janganlah Seseorang kamu kencing di dalam air yang bertakung Kemudian dia mandi daripada air itu Kata Abu Amdur Rahman Yang Imam An-Nasai Ya'qub tidak menceritakan hadis ini Kecuali dengan satu dinar Kalau orang bayar satu dinar Baru dia baca hadis ni. <laughs> oh ini kita bincang semula lah ini. Dia ada perbincangan khusus Boleh ke kita ambil upah mengajar hadis ni. Dia ada tajuk kini Jadi ada tajuk khusus pula Bila ada Oh dia ambil satu dinar kalau nak dengar kalau Uh, nak, nak dengar hadis berkenaan dengan hal ni dia kena bayar satu dinar. Banyak juga satu dinar ni. Uh, satu dinar ni tak sejauh dekat apa ni dekat 300 ya juga. Ah uh, dinar kau tengok dalam internet. Kalau dirham mau beberapa tahun lepas 24 ringgit, satu dirham. Ya, Baru juga kok tu. Kalau sah hadis tu bayar 300 ringgit tu. Nah, no, kau lagu mana tu? tu uh, sini ada pak khusus. Ah uh, kita banyak juga pandang ulama sini boleh ke tidak? Ada kata boleh, ada kata, ya. kata tak kata tak boleh ni alas dia. Kata, kata boleh ni alas dia. Kalau sekiranya seorang itu memang dia memang dia, dia mengajar, dia tumpu hidup dia mengajar hadis misalnya dan hak bila dan dia dia sapok hidup dia dengan duit orang bayar dengan dia mengajar tu. Hak tu ulama kata hak tu tu kita nak kira upah ke kan? nak anggap upah ke kan? nak kira hadiah daripada daripada anak murid dia kerana tu guru ni tak ada pendapatan lain. Ha ah, tu dia bahasanya pula. Sebab tu Imam Fakhrul Razi kata boleh. Bergantung atas niat kita lah pula. Kalau niat pula gaya tenak tu boleh hak tu lah. Pahala tak boleh. Supo guru duk mengajar di sekolah pensyarah. Supo ya. Atas niat belako tu. Jadi bila sebut niat serah dia dengan Tuhan, kita tak sah hukum lah ulama kata. Ada semua kata tak boleh hak lain boleh hadis tadi. Oh ada juga kata gitu. Sebab hadis. Ah, uh, tapi hukum mana pun hilah. Tapi ulama ulama kata boleh, tetapi boleh pun kena jaga hati dan ambil tu siapa perekat jadi jutawan lah, lah Jadi kaya lengok-lengok Nak -lengok, lah, kau nah, lagu mana? Ha, uh, tu ada bincang lah, pula. Ha, tapi kuku mana pun jangan kita bersangka buruk lah. Berapa yang Yaakob ni ambil ni? Sadina hari nak ngaji tak? Sadina. Ha. Eh, berat juga tu. Nah, kau lagu mana? Ah, tu. Sebab ada setengah-setengah orang tu, bila dia buat pengajian, nah, misal sebagai contoh lah. Uh, uh, dia kata kena ambil. Sebab kalau orang bayar ni, orang akan mari. Dan dia pun beri eh. Dia tak akan tidur dah awal kalau dia bayar. Betul kalau gitu sebab kita tengok hak bahaya pun nerok kena ada. Nah. Kau lagi mana? Nah, ah tu kena tengok keadaan lah macam mana. Nah, kena tengok keadaan tetapi kuku mana pun sini dia tetap ada ihzar daripada ulama. Peringat tertegas daripada ulama tu. Kita bincang ke atas. Saya, saya setakat itulah dulu. Insya-Allah memang kita bincang hari ni. Nah. Bincang berkenaan air yang bertakung ni macam mana hukumnya. Eh, insya-Allah. Ah. Uh, <tuh> Cuma ada beberapa perkara mungkin saya akan sebut minggu depan lah berkenaan dengan air dua kullah ini. Saya setakat itulah dulu. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.